Oke okay. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dan selamat pagi. So kita sambung balik kuliah kita yang lepas. Okey, pada kuliah yang lepas kita dah bincang tentang distance protection, uh, perbezaan antara distance protection dengan overcurrent protection dan kita dah bincang selesai bincang tentang plane impedance. So boleh ulang kaji balik video yang lepas kalau ada tertinggal mana-mana. Dan hari ini dalam video ini kita akan fokus kepada offset mode. Uh, video akan datang baru saya pergi kepada polarize mode dan juga ohm karakteristik supaya video kita pendek-pendek. Okay. So sedikit ulang kaji yang ni yang kita discuss perbezaan antara apa yang kita panggil distance protection. Dalam distance protection area yang bulatan ni adalah area yang di mana uh, Distance relay akan berfungsi, dia akan trip Dan di luar bulatan adalah uh, Zone di mana uh, Distance relay Tidak akan beroperasi Dan warna hijau ni adalah transmission line kita Yang kita wakilkan apabila kita Jadikan dia dalam bentuk Electrical circuit okay. Electrical equivalent uh, RX value okay. uh, Kita dah cerita tentang Main principle, kita dah cerita tentang Empat uh, jenis distance protection Yang kita akan cover dalam syllabus kita Okay, saya rasa bahagian ni kita dah cover dalam video kita yang lepas. Saya just skip je. Kita selesai sampai plane impedance. Okay. Sedikit ulang kaji dalam plane impedance. Dalam plane impedance apa yang kita ada sebenarnya saya tukar color kepada color biru. Oh, color hijau lah. Okay, dalam plane impedance dia punya karakteristik apa yang kita dapati. Yang pertama, center of the circle. Okay, adalah pada titik kosong-kosong nombor 1 dia punya karakteristik nombor 2 the radius is equal to ZR prime so why is ZR prime ZR adalah nilai Z pada relay ZR prime adalah nilai ZR yang kita dah darabkan dengan NV over NC so it's equivalent equivalent value lah untuk ZR prime okey so yang biru ni adalah kita punya uh, transmission line punya impedance Z with the angle of theta okey so sekiranya fault berlaku dalam zon warna merah ni contoh fault berlaku di sini fault berlaku di sini ataupun fault berlaku di sini distance relay akan trip tapi kalau fault berlaku di luar zon okey distance relay tak akan beroperasi sebab dengan anggapan bahawa akan ada distance lain ataupun ada protection lain yang akan cover Okay. Dan salah satu kelemahan yang kita bincang dalam plane impedance yang lepas adalah distant relay. Ini adalah titik relay kita. Relay kita berada di sini. Tapi apa yang berlaku? Distant relay kita akan cover bahagian depan dan juga bahagian belakang. Ini antara kelemahan yang ada dalam plane impedance. Okay. So next. So kita nak tengok yang nombor dua yang kita panggil sebagai offset more. Okay. Uh, offset more adalah uh, impedance relay yang telah dimodifikasikan okey dari some modification a simple modification yang kita buat kepada impedance relay supaya dia lebih kepada directional uh, lebih kepada satu arah berbanding dua-dua arah dia isu dia macam ni apabila dua-dua arah berkemungkinan this relay susah untuk kita coordinate so kita plan untuk make it in one direction so that's easier for us to to do coordination okey kalau kita tengok dalam gambar raja di bawah ni apa yang kita ada for this case what we have is actually we have a circle okay circle with the radius zr our our radius is still zr okay however dia bukan lagi centered dekat origin dia dah shifted okay it's a little bit shifted yang mana dia dah bukan lagi dekat origin okay so ini yang kita panggil sebagai offset impedance relay Uh, which is a second type of impedance relay yang kita akan discuss. So, macam mana dia boleh shifted ni? Okay, so yang ni some theory, how they shifted, okay, yang saya beritahu tadi, third quadrant dan sebagainya, kita nak avoid. So, this the way how they do a modification on our plane impedance relay to become offset mode. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, masih sama juga. Kita tetap guna amplitude comparator. If you still remember, dalam amplitude comparator, bahagian operation we based on the current, bahagian restrain we based on the voltage because this is the input for the restrain. However, in this case, in our restrain port, okay, bahagian restrain port ni is not only depend on the V prime over ZR, but for this network, for this type of uh, impedance relay, is also been influenced by the n factor. Okey, maksudnya bahagian restrain ni dia bukan saja ambil daripada nilai V over ZR, V prime over ZR, malah dia turut dipengaruhi oleh nilai I prime bersama n factor, tapi bahagian operation masih as usual which is based on the I prime. So, if we see from here we got the I prime dan juga NVZR dan juga ni. Ah, nampak bahagian restrain dah ada modification. Sebelum ni impedance uh, plane impedance hanya ada V prime Over ZR. So, this additional modification yang kita buat supaya it can be shifted, okay? Supaya kita punya plane kita boleh shifted. Alright. So, it's mentioned here operating signal, the power line uh, using a power line current, tapi bahagian restrain is based on the uh, power line voltage as well as a fraction of the operating signal. And why it become minus? Because of the direction. Okay. Sebab direction satu ni arah sini. Sini ke arah sana. Satu lagi. Uh, this is the current. Okay. So this is the current. Current. Arah yang bertentangan. Okay. Sebab tu dia arah yang berlainan. So next. Kita tengok apa yang berlaku daripada equation tu macam biasa kita ada kita buat uh, bahagian operation sama dengan bahagian restrain dan kita kembang-kembangkan equation kita susun-susun balik apa semua okey and kita tetap dapat zr prime tetapi final equation kita kalau kita tengok dekat sini dia dah jadi zr prime equal to v divided by i minus n zr prime which is a little bit different compared to the plane impedance And bila kita kembang-kembangkan equation Z dan juga Z prime lah sekali kita dapat equation ni. So kita akan tetap patah balik kepada equation kita sebelum ni iaitu yang kita bincang bahawa kita ada equation A square plus B square is equal to C square yang mana C ni adalah kita punya radius, yang ini adalah kita punya X, yang ini adalah kita punya Y. Okay, dalam kes ni, kalau sebelum ni dia adalah titik pusat 0,0 tapi sekarang apa yang kita ada? Kita ada koordinat center kita adalah nr prime dan juga nx prime. Tetapi radius kita masih kekal zr prime. Okay, so this is our zr prime and you can see that our circle now, our center now being shifted to the nr prime and nx prime. So it's depend n okay, it depend on the n value. Okay, depend on the n value. Dan kalau kita buat perbandingan, okay, it's still similar within this area, this uh, uh, purple area is a protected zone ataupun kita panggil operation zone untuk distant relay dan kawasan di luar ni adalah non-operation zone this is kita punya transmission line, okay. So, cuma dalam case ni, dia in, in this example kita masih dapati ada sedikit juga bahagian uh, belakang uh, Third quadrant punya area. However dia lebih more kepada first quadrant. So berbanding dengan plane impedance yang mana dia sangat severe in term of uh, forward and backward. Sekarang ni dia dah more kepada uh, satu arah sahaja. Okay. So next kita tengok example. Okay. One, one of the example yang kita akan bincangkan. So dalam plan, uh, dalam distillery macam saya bagi tahu dalam kelas yang lepas kita akan involve dengan banyak mathematic equation uh, banyak uh, calculation in term of uh, triangle segitiga dan sebagainya. So jom have a look in this case. Apa yang kita ada dekat sini dia kata in this example let me draw using a different color. Okay. So what we have here kita ada a three phase line. Okay, it's a three phase 145 kV. Remember this line, this voltage is a V line. Kenapa saya tahu V line? Because it's mentioned here three phase. By default, if a three phase, the V given to you is a V line. Okay, so that's a by default value. Alright, and after that, what we have here, they got the series impedance 0.2 plus 0 G 0.5 ohm per kilometer per phase. Remember, untuk transmission line, I think you have already the dekat 2413 or 2423 normally transmission line is given in term of ohm per phase per kilometer. So in other words, when you when you want to do the analysis, you must always changing all the parameters to become phase value instead of line value. Okay, remember that. Dan dia ada, and dia cakap dekat sini, shunt admittance kita boleh abaikan. Okay, the distance protection is around okay kita nak protect a distance dia 30 km okay we want to protect 30 km line one direction and after that 10 km in another direction okay from this statement daripada statement ni kita tahu bahawa kita ada satu distance protection yang akan cover 30 km ke arah satu arah depan dan 10 km pada arah bertentangan dengan dia maksudnya arah belakang dia lah So kita tahu dia bukan plane impedance. Sebab kenapa? Sebab kalau plane impedance forward and backward sepatutnya pada jarak yang sama. Remember because our center is at the 0-0, the ZR cover forward and backward. So in this case we know that the type of impedance here is offset mode. Okay. So ini adalah kita punya hint dalam soalan kita. If the relay is supplied by the CT, okay, dia beritahu CT 250 nisbah 1, VT kita 145000 nisbah 110 okey determine the relay impedance dan juga turn ratio kalau okey okey dia suruh minta cari ZR okey soalan minta cari ZR dan juga cari turn ratio N tadi remember kita ada N okey so cuma dalam kes ini sekejap eh dalam dalam kes ini uh, kita bagi tahu dia okey ini statement yang sangat penting saya tukar color okey dia bagi tahu our characteristic really characteristic have the same angle as power line ha apa maksud ni nanti kita akan bincangkan kita akan tengok nanti alright so jom kita selesaikan soalan ni Okey, kalau kita, untuk kita selesaikan soalan ni, uh, saya tukar color kepada warna merah kepada warna eh, papal. Okey, apa yang kita ada? Yang pertama, kita tahu, oh, sorry, yang pertama kita tahu jarak yang kita ada adalah 30 km dan kita nak tukar dalam bentuk Z transmission line. Berapa uh, sorry, sorry. Jarak kita bukan 30 km. Jarak kita sebenarnya total adalah 40 km. Forward and backward. Saya clearkan dulu. Okay, kita buat macam ni. Kita tahu kita ada satu circle. Kita ada satu circle. Okay. Yang mana dia akan cover depan 30 km. Dan belakang 10 km. Dengan kata lain, jarak total adalah 40 km. Betul? Dan, since kita tahu The diameter is equal to forty kilometer, so we know that our radius is equal to twenty kilometer and for the uh, what we call it uh, offset, the radius is should equal to z r prime okay but now we need we need to convert we need to determine first what is a Zr'. prime. Uh, value, so in this case, our zr prime value is based on 20 kilometer. So kita tahu setiap kilometer dia bersamaan dengan 0.2 plus j 0.5. Kita akan darabkan dengan 20 kilometer. Okay, so ini adalah nilai zr. Betul? The yes ini adalah nilai zr prime okey sebab dia adalah nilai 20 km yang mana kita convertkan dia supaya dia jadi nilai zr okey so panjang panjang ni adalah bersamaan dengan hasil darab dua-dua ni so kalau kita nak tahu berapa nilai zr so apa yang kita kena buat kita tahu ZR sama dengan ZR prime sama dengan ZR NV over NC daripada situ kita boleh manipulate untuk kita dapatkan berapa nilai ZR okey itu untuk jawab soalan nombor 1 okey contoh kalau kita tengok dalam example calculation ni so ini bulatan yang macam saya bagi tahu tadi kita ada forward 30 km Okey, kita ada forward yang jaraknya 30 km. Kita ada backward yang mana jarak yang ni adalah 10 km. Okey, nah, ha, ni 10 km backward. Kita ada forward 30 km. So total adalah 40 km. Kita tahu OC sama dengan 10 km. Betul? OC sama dengan 10 km sebab dia ambil calculation dekat sini. 10 km. Sebab kita tahu dekat sini adalah 20 km radius yang tadi kita calculate betul. Sebab kita tahu total 40 km. In this case, uh, dia dah calculate N awal-awal. Saya belum calculate N tadi. Apa yang kita boleh buat, kita tahu ZR prime sama dengan 20 km. Tadi calculation kita, kita buat yang ni. 20 km darab 0.2 plus J 0.5. Kita dapat nilai ZR prime. So, this is our ZR prime. Okay. ZR prime sama dengan ni nilai yang kita dapat dan kita tahu ni equation yang saya cakap tadi ZR sama dengan NC over ni dia dah terbalikkan dah sebab equation asal ZR prime sama dengan ZR NV over NC so kalau kita terbalikkan NC bawah naik atas NV bawah turun bawah so we have this equation and this is our final result of ZR untuk jawab soalan nombor satu tadi. Okey. So, soalan nombor dua tadi dia suruh cari apa? Dia suruh cari berapa nilai n. Okey, macam mana kita nak cari nilai n? Kita tahu 20 km ke depan dan 10 km adalah yang uh, baki dia sebab kita tahu uh, 20, uh, 10 km backward dan kita tahu radius radius adalah 20 km. So baki dekat sini yang ada cuma 10 km. Okey. Dan kita tahu 10 km ni dia adalah nzr prime. Kalau kita tengok in term of magnitude. Sebab if you refer back dalam kita punya equation tadi, titik bulatan ke tengah kita adalah n n r prime n x prime ataupun itu maksudnya nr nx titik pusat. Okey, so dengan kata lain panjang ni adalah NZR prime. So kita tahu NZR prime. So kalau kita tengok macam mana kita nak solve senang je. Sebab kita tahu ZR prime sama dengan 20 km. Kalau NZR prime sama dengan 10 km. Maka kita tahu N sama dengan 0.5. Maka selesailah soalan pertama kita tadi. Okay berbalik kepada yang kita bincang yang saya bagi tahu tadi statement yang sangat penting iaitu yang ni kita kata a threshold characteristic of our relay have the same angle as power line okey apa yang dia cuba terangkan dekat sini adalah yang ini bila kita ada distant relay Distance relay tu sendiri pun ada dia punya angle tertentu. Okey, Kenapa dalam soalan kita ni, kenapa angle dekat sini adalah 68.2? Because of our distance relay, uh, sorry, because of our impedance value of our transmission line is 0.2 plus j 0.5. Kalau kita convert, kita akan dapati memang angle dia adalah 68.2 degree. Sebab tu ini kita punya transmission line kenapa 68.2 degree sebab nilai R dan X transmission line ni. Okay, tu yang pertama. So, kita punya distance relay tadi, ingat distance relay kita pun berfungsi berdasarkan R dan juga X. Dia berkemungkinan, dia boleh ada pada angle yang sama ataupun dia boleh berada pada angle berbeza. Contoh, distance relay saya pada angle 45 degree. Ah, so this is my distant relay punya line. Yang ini adalah transmission line punya line. Okay, so dia berlaku shifted. Maksudnya dekat sini 45 degree. Okay, so kalau kita punya distant relay punya angle berbeza dengan transmission line punya angle, ah, dia punya matematik akan jadi lebih susah. Okay, kita akan bincangkan dalam video akan datang macam mana uh, more offset relay apabila kita ada angle yang berbeza dalam example kita akan datang Okay, terima kasih semua untuk hari ini kita berhenti kat sini sebab saya tak nak video ni terlalu panjang kita akan discuss lagi untuk uh, analisis apabila kita ada distant relay yang mempunyai angle berbeza dengan transmission line Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh